Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini bersama dengan dua Al-Idrisi. Okey, sesi Google Classroom. Hari ini buat assignment DG Cyber Safe. Okey. Raja sedang menjawab soalan. Dengan khusyuknya. Okey. Bagus dua ADC ni, rajin-rajin. Murid rajin, cikgu sayang. Lain soalan dia, lain-lain. Ada orang dia tak biasa kot ambil gambar kan. Dia malu. Ada juga. Masalah saya boleh betulkan. Kan boleh apa? Edit response. Edit response. Satu. Mana? Dah jawab dah itu. Cuma point dia 100. Kalau sama buat level lain, buat awak buat dah kan tu. Buat level lain pula. Level 1.2. Tadi 1.1 ah, buat 1. Padah. Ah, pergi kat sini. Apa je dia saya ni. Classwork. Ah, tu ada level 1.2. Staying safer online. Ada berapa level tu? Ada kena selesai belaka. Ah, pandai. Senang je copy je email tu. Submit. Okay, view accuracy. Ah, yang mana tengok yang mana yang salah tu? Boleh betulkan? Macam mana nak betulkan? Bukan. Pergi dekat kat sini semula. Okay, edit your response. Ah, betulkan? Yang mana salah tadi? Ha. Lepas tu submit semula. Submit ulang tak? Ah, submit. Okey, view accuracy. Okey, betul belaka. Boleh buat level yang seterusnya. Sini. Ke sini kot. Ke sini. Ha, ni. Ini level 1. Ni buat dah. Staying safer ni. Ha, buat. Sampai selesai semua sekali. Safe selamat. Cyber safe, selamat cyber. Ha, selamat di cyber, alam cyber. Apa yang cikgu Aisyah tetap
Aisyah pun ada dalam tu. Safe lah. Jadi bagus sesi Google Classroom ni sebab dalam portal apa ni, portal MOE Kementerian Pendidikan Malaysia ni ada macam-macam resource. Tandingan pun ada. Jadi bagi yang belum explore, yang belum explore apa eh? Explore apa? Belum meneroka Google Classroom, kena meroka lah. Sebab ada banyak apa ni, bahan-bahan pembelajaran di sana sangat berfaedah dan sangat bagus untuk pelajar. Tengok pelajar di Adris Idrisi ni khusyuknya menjawab soalan. Tu dia. Cikgu, 3 tips aku. Ha? 3 tips? Three tips about how to work out in a message is safe or risky. Okay. Bahasa Inggeris lah. Bahasa Melayu boleh kot. Tapi oleh kerana soalan di bahasa Inggeris, jawablah dalam bahasa Inggeris. Macam mana caranya? Tahu tak? Macam mana nak jawab dalam bahasa Inggeris? Siapa tahu? Siapa tahu macam mana nak jawab dalam bahasa Inggeris? Tahu tak? Kita pergi kat Google Translate. Pandai. Awak type dalam bahasa Melayu, dia translate dalam bahasa Inggeris. Tapi awak kena tengok pula ayat tu betul ke tak. Kadang-kadang dia translate tu tak menepati. Jadi check. Okay. Itu pun satu cara pembelajaran. Belajar bahasa Inggeris secara tak langsung. Okey. Hari ini 8 Zulhijjah. Esok 9 Zulhijjah. Hari Arafah. Lusa Raya Haji. Selamat Hari Raya Aidil Adha. Bye. Jumpa lagi. Assalamualaikum.